Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rafika Raina Binti Islam, Tukang 19, SK Bukit Kuah. Hari ini saya akan membuatkan puding tuti fruity. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 1 teh susu cair, 1/2 teh susu pekat, 1 paket serbuk agar-agar, esen vanila, 2 sudu tepung kastard, air dan jam. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja Ramadan semua, bulan yang tiba, bulan yang ada. Karena besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada kita. Marhaban ya Ramadan. Lemang ketupat semua telah terhidang untuk dijamu pada tetamu yang